Kita ada macam-macam nak bagi malam ni dekat yang hadir. Kain solat Nalofar, ada apa, Quran dan juga Rehal daripada Pertubuhan Kasih, ada Inai, ada Kucate, semua insyaAllah akan dapat setiap satu. Ni tempat malam ni untuk hijrah cinta daripada Pertubuhan Kasih. Salam masuk kita duduk bawah lah, meramai insyaAllah. في تريم أهلي سلسلة عالمية. السلام عليكم ديانا أمير. ما شاء الله. السلام عليكم كات ديانا رفا. Two D. Two D. Double D. Princess. Hajah, assalamualaikum Hajah. Hajah. Ada juga Kak Mira. Okay. Ewa.